Pertama sekali saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan setinggi-tinggi syabas dan tahniah kepada Datuk Seri Abdul Wahid Omar, bekas menteri di Jabatan Perdana Menteri yang baru saja memulakan tugas di PNB sebagai pengerusi menggantikan yang amat berbahagia Tuan Ahmad Sarji yang telah pun meninggalkan PNB. Kepada Datuk Seri Wahid Omar, saya berharap beliau dapat memberikan khidmat bakti dengan penuh tanggungjawab. Anggaplah ini sebagai amanah Allah dan peluang untuk berbakti kepada agama, bangsa dan negara. Saya berharap beliau tidak dijadikan alat dan perkakas oleh pihak-pihak tertentu untuk menggunakan duit PNB untuk meng-bail out masalah yang melanda 1MDB. Pada sepanjang masa saya berdoa beliau tidak dijadikan alat dan perkakas Najib dalam hal ini. Jangan jatuhkan moral dan semangat para pegawai. Jangan jadikan jaga nama baik sendiri, nama baik ibu bapa, dan jangan sampai kesilapan-kesilapan yang dilakukan oleh Datuk Seri Wahid Omar menjadikan ibu bapanya kesal melahirkan beliau sebagai seorang anak dalam keluarga itu. Urus dan takbirlah PNB baik-baik. Jangan sampai duit PNB hilang, dicuri sehingga USD 1 bilion dan dia tak sedar pula. Kepada pegawai PNB, kalau Datuk Seri Wahid Omar menyeleweng, ada tanda-tanda dia nak menyeleweng, jangan ragu, jangan bimbang, lapor kepada kami. Lapor kepada saya boleh, lapor kepada Rafizi boleh, dan lapor kepada Tuan Dr. Mahathir pun boleh. Ini guna tuan-tuan juga mempunyai tanggungjawab bersama untuk melihat PNB maju demi agama, bangsa dan negara.